Hari ini kita nak bagi tajuk menyemak balik iman kita. Mari kita melihat ke dalam situasi sekarang, berbagai-bagai WhatsApp yang kita jumpa, berbagai-bagai cerita yang kita dengar, berbagai-bagai tambahan mangsa-mangsa coronavirus yang bertambah dan sebagainya, terutamanya khususnya kita di Selangor. Kita masih berada dalam keadaan apa kita kata, keadaan PKP diperketat dan sebagainya. Maka mari kita semak balik apapun yang kita lakukan, kalau bukan kerana mencari redha Allah ataupun apapun saja yang kita aplikasikan tetapi tidak mengaitkannya dengan perintah dan kekuasaan Allah, kita sulit untuk berjaya. Maka kita menyeru kepada semua pihak pentadbiran, pihak yang mana yang menguatkan kuasa, tolong bangun balik niat bahawa PKP ini atau SOP ini dilaksanakan ya Allah untuk mencari redha-Mu ya Allah, untuk membantu ini sebagai satu usaha, sebagai satu ikhtiar ya Allah, tapi hasilnya adalah di tangan-Mu ya Allah. Sebab itu sekali lagi kita nak bangun balik siapa pun kita, agama apa pun kita, frontliner ke kita, backliner ke kita, tengah-tengah ke kita, di rumah ke kita, warga emas ke kita, anak kecil ke kita, maka sekali lagi setiap yang kita buat yang katanya untuk melindung diri dari coronavirus atau untuk melindung daripada diserang atau dapat terjangkit dan sebagainya, jangan lupa kaitkan bahawa ini mahunya Allah. Kami hanya berusaha dan berikhtiar ya Allah, tetapi hasilnya adalah di tangan-Mu. Ini kita kata cara orang beriman berusaha. Cara orang beriman berusaha, dia tidak menggantungkan hasilnya hanya kepada usahanya semata-mata, tetapi harus menggantungkan hasil usahanya itu, proses usahanya itu bersandar mengikut mahunya Allah, dan juga hasilnya harus berada di tangan Allah 100%. Kita berhak berniat, kita berhak berusaha, kita berhak berikhtiar, kita berhak berdoa, kita berhak untuk tawakal. Tetapi harus balik menyerahkan kepada Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, yang maha berkuasa, yang maha perkasa, yang maha agung, kepada frontliners seutamanya. Kekuatan anda itu harus ditampung dengan kekuatannya Allah. Kalau pengkurang jumlahnya, tapi kalau Allah bagi kekuatan, insya Allah tidak mengganggu perjalanan untuk merawat. Maka sekali lagi, kalau kita baca, dapat 2-3 WhatsApp daripada frontliners, wakil-wakil agaknya daripada frontliners yang sudah merasa bimbang dan ragu-ragu. Ada ramai katanya frontliners yang terkena dan terjangkit dan sebagainya, dan mereka bimbang takut ada kekurangan tenaga-tenaga untuk membantu. Maka sekali lagi, yang membantu kita sebenarnya adalah Allah. Maka mari kita sama-sama, kalau kita katakan Perang Badar membuktikan 1,300 boleh mengalahkan yang 1,000 orang. 1,000 orang pula yang bersenjata lengkap. 300 ini baru nak belajar perang. Tetapi bila Nabi menyerahkan, ya Allah kami berusaha, kami berikhtiar, tetapi kami menyerahkan seluruh hasil dan usaha ini kepadamu ya Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, tolong selamatkan kami dari coronavirus, kerana kami adalah sebuah negara Islam. Kami adalah umat-Mu, ya Allah. Umat-Mu yang menjunjung agama-Mu, ya Allah. Kalau kami dimatikan semuanya, agama-Mu akan lenyap dari bumi ini, ya Allah. Maka bantulah kami, ya Allah. Ini doa yang kita nak kena angkat setiap kita. Setiap kita, tak kira dia agama apa, tapi dia percaya ada Allah. Hanya cara menyembahnya saja berbeza. Cara menyembahnya, the worship, cara kita menyembah aja beza, tapi semua agama percaya. Kecuali ateis dan juga komunisme, yang tidak percaya pada adanya Tuhan. Sebab itu apabila kita katakan seorang daripada astronaut mereka, ataupun astronaut, angkasawan Rusia, minta maaf banyak, macam pandai bahasa Inggeris kan. Dalam sebuah majalah yang dicatatkan oleh Dr. Aidit kata apa? Dalam sebuah majalah seorang angkasawan Rusia menyatakan kami sudah naik roket sampai ke bulan dan turun semula ke bumi. Apa yang dinyatakan? Ini tanda orang beriman ke tidak beriman ini. Kami sudah pusing keliling langit. Dan kami dah turun balik dah. Kami tidak berjumpa satu pun yang namanya Tuhan.
Okay? Kami tidak jumpa yang namanya syurga. Kami tak jumpa yang namanya neraka. Kami tak jumpa yang namanya bidadari. Kami tak jumpa yang namanya sungai Al-Kausar. Dan kami tak jumpa yang namanya syurga dan neraka. Ni yang kita paling bimbang. Apa sebab mereka kata begitu? Sehingga mereka mengatakan apa? Maka orang-orang yang percaya dengan benda-benda kamu akan berjumpa Tuhanmu, kamu akan berjumpa syurga, kamu akan nampak orang masuk neraka, kamu akan jumpa telaga Kausar, kamu akan jumpa sutera-sutera indah memakai tempat duduk yang hebat-hebat sebagai khayalan. Ini satu pandangan, satu pendapat yang sangat-sangat illogical, tidak logik langsung-langsung. Ini yang dipahami oleh komunis yang tidak percaya adanya Tuhan dan juga ada miripnya dengan keyakinan-keyakinan yang namanya ateis. Bila kita kata ateis, artinya tidak percaya adanya Allah. Bila tak percaya adanya Tuhan, tidak percaya adanya pencipta, maka kita katakan ini adalah pemikiran-pemikiran yang paling sesat. Kita katakan pemikiran-pemikiran yang paling sesat. Yang kita katakan, kalau kita kata merupakan satu dosa paling besar yang pernah dikenal dalam sejarah. Oleh sebab itu Allah berfirman, okay? Allah bagi tahu kita, bila ada orang yang mempersoalkan begitu, maka Allah bagi tahu kita dalam surah Ibrahim ayat 10. Kita nak semak balik iman kita ni. Okay? Apakah ada keraguan-raguan terhadap Allah? Mari kita semak balik pada diri kita sendiri, iman kita sendiri, keyakinan kita sendiri kepada Allah. Adakah kita benar-benar yakin bahawa yang mendatangkan masalah dalam cerita coronavirus ini adalah Allah? Atas usaha manusia, atas perancangan manusia, atas apapun manusia. Sebab tidak akan terjadi apa-apa kalau bukan izinnya Allah. Kalau memang, kalau kita kata Umi dapat 2-3 WhatsApp mengatakan ini adalah perancangan jahat 40 tahun yang lalu dan sebagainya. Yang dimulakan oleh Bill Gates dan sebagainya. Kita boleh terima itu sebagai fakta sahaja. Tidak boleh menerimanya sebagai satu keyakinan. Okay? Yang katanya nak jual vaksin dan nak musnahkan manusia, akhirnya manusia akan jadi cacat semua dan sebagainya. Ini kenyataan yang sangat menakutkan. Kerana mereka merasa apa yang mereka rancang itu yang mereka dapat. Perancangan mereka tidak masuk dalam perancangannya Allah. Tapi kita sebagai orang mukmin, sebagai orang Islam percaya ada takdirnya Allah. Percaya pada qada dan qadar Allah. Ini yang satu daripada sebab keyakinan. Kita kata orang beriman itu percaya ada qada dan qadar Allah. Artinya ada campur tangan Allah. Kita orang beriman sangat percaya adanya takdir. Takdir yang sudah ditentukan oleh yang maha bijaksana, yang maha berkuasa, yang maha agung, yang mencipta seluruh langit dan bumi dan seluruh penghuni atau seluruh makhluk yang ada di bumi. Maka sekali lagi, mari kita melihat balik keyakinan kita. Adakah coronavirus ini merupakan satu daripada ujian dari Allah? Satu daripada bala bencana dari Allah? Adakah dia didatangkan sengaja untuk menyemak iman kita? Kita takut coronavirus, takut Allah. Maka langkah pertama yang kita nak baiki balik iman kita, ya Allah, kami percaya 100% atas apa sebab sekalipun. Atas apa sebab sekalipun, kerana corona ini akan menyerang orang baik, orang jahat, dia tak kira orang beriman, orang tak beriman. Kerana Allah itu maha pengasih, maha penyayang, maha pemurah. Bila kita katakan Allah itu bagi pada semua orang. Sebab itu kalau kita buat langgar perintah Allah, Allah turunkan balasan bukan pada orang yang melanggar saja. Diturunkan kepada semua manusia. Yang baik, yang beriman, yang tidak beriman akan kena. Maka keyakinan iman kita. Kami nak menyemak balik supaya kita benar-benar berusaha sungguh-sungguh. Bila bercakap tentang Allah, beribadah dengan Allah, nangislah. Allahumma rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa la abduka wa la adika. Ya Allah, bacalah taubat itu. Okey. Bacalah doa-doa bagaimana mendapat perlindungan Allah. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wasamiul alim. Tidak ada apa pun yang boleh usik kita dengan nama Allah. Bacalah doa itu banyak-banyak.
Kerana kalau kita beriman, kita akan membuat apa yang Allah mahu dahulu kerana keyakinan coronavirus ini datangnya dari Allah. Walaupun disebabkan usaha siapa-siapa pun, tapi hujungnya di tangan Allah, hasilnya di tangan Allah, prosesnya di tangan Allah. Jangan yang merancang mati dulu. Sebab yang merancang nak bunuh kita semua. Nak bunuh penduduk dunia, nak kecilkan penduduk dunia. Ceritanya. Okay? Perancangan mereka kononnya 40 tahun yang lalu. Sebagai orang mukmin, okay? Sebagai orang beriman, sekali lagi mari kita semak. Kalau tadi angkasawan Rusia mengatakan mereka sudah sampai ke langit, sampai ke dan balik semula, tak jumpa namanya Tuhan. Kita nak percaya ke tidak? Mereka bercakap kerana mereka tidak ada iman itu, tidak ada keyakinan itu. Maka walaupun yang bercakap itu profesor sekalipun, tetapi tidak beriman, maka sekali lagi kita sebagai yang beriman jangan merasa terhina apa yang mereka katakan. Kerana mereka tidak diberi hidayah. Sebab itu kita katakan, barang siapa yang dihina Allah. Mereka kita tengok surah Al-Furqan ayat 44 yang bermaksud, atau apakah kamu mengira bahawa kebanyakan mereka itu mendengar atau memahami? Okay? Mereka itu tidak lain adalah hanyalah seperti binatang ternak. Okay? Bahkan mereka lebih sesat jalannya dari binatang ternak itu. Kalau mereka sudah tidak meyakini adanya Allah, mereka lebih hina dari binatang ternak. Mereka yang tidak tandak, tak mahu taat dengan Allah, lawan perintah Allah, tak hendak sujud dengan Allah, tak hendak menyerah dengan Allah, hanya bergantung pada usaha manusia, mengharap pertolongan manusia, maka dia lebih hina daripada binatang ternak. Binatang ternak masuk syurga, jadi binatang korban. Binatang ternak masuk dalam perut manusia, dia bawa solat, dapat pahala tu. Okay, ini kekuatan yang kena mari kita sama-sama angkat balik keyakinan. Kita dengan Allah jauh ke dekat. Proses yang sedang kita lalui inilah proses Allah nak kita dekat sedekat-dekatnya. Tak ada satu cm pun rasa-rasa renggang dengan Allah. Sepenuhnya. Ini mahunya Allah, maka semua orang mesti sujud balik dengan Allah. Semua orang mesti taubat dengan Allah. Semua orang mesti menyerah balik dengan Allah. Semua orang mesti jalankan usaha untuk dapat redha Allah. Percaya hujung usahanya adalah di tangan Allah. Hujung usaha kita di tangan Allah. Hujung hidup kita di tangan Allah. Bukan di tangan kita. Sebab itu belum tentu yang solat sampai lebam dahi boleh bertentu masuk syurga. Belum tahu. Yang jahat macam melaun kata orang Perak ataupun belum tentu masuk neraka. Kerana kita tak tahu ampunan Allah itu dari mana, taubat manusia itu datangnya bila, hidayah Allah itu datangnya bila, rahmat Allah melimpah ruah. Sebab itu sekali lagi jangan mudah percaya dengan apa yang orang kata. Percaya bahawa ini mahunya Allah, maka tidak ada siapa yang boleh tahan, tidak apa siapa yang boleh tarik selain Allah. Ni kekuatan-kekuatan. Sebab itu kalau kita percaya dengan apa-apa yang dikeluarkan oleh media, pensan kita. Pergolakan yang sedang berlaku di negara kita. Semua kita angkat tangan dengan Allah. Solat hajat dengan Allah. Selamatkan negara kami, ya Allah. Negara kami agama rasminya Islam, ya Allah. Jangan hilangkan negara ini. Jangan hancurkan negara ini. Jangan rosakkan rakyat ini, ya Allah. Kerana kami masih sujud denganmu, ya Allah. Itu yang kita nak didoakan. Kita tak boleh pegang tangan pemimpin. Tak boleh tutup mulut pemimpin. Dia nak bercakap apa dia hendak. Dia merancang apa dia hendak. Dia nak memilih apa dia hendak. Tapi kalau boleh kita hendak setiap tangan yang memilih itu. Tangan-tangan yang dibimbing Allah. Tangan-tangan yang menulis. Atau kalau yang mengundi ke yang menandatangan ke tangan-tangan yang dibimbing Allah. Kalau yang merancang hati-hati dan fikiran mereka dibimbing Allah. Ni keyakinan-keyakinan yang kita nak minta dengan Allah supaya semua kita yang menjadi mangsa coronavirus ini dapat rasa nikmatnya dekat dengan Allah. Ya Allah. Sebab itu nak rindu Allah ni sulit, sayang. Kerana kita jarang menyerah, jarang tunduk, jarang sujud. Tak ada total penyerahan total tu tak ada. Ya, sebab itu kita kata percaya, kalau pakai ini jadi kurus, kalau pakai ini jadi sihat, kalau makan ini jadi macam-macam lah, jadi muda, awet muda dan sebagainya.
Kerana semua itu bila kerana bukan kerana Allah, kita bimbang, iman kita, akidah kita tergoyah dong. Okey, sebab itu katalah orang recommend kata pakai seluar apa ke benda yang tak katanya boleh hilangkan sleep disk, boleh itu boleh hilang sakit lutut, boleh hilang ke macam-macam penyakit boleh hilang. Hanya dengan pakai seluar je. Hati-hati bila bercakap, sebab itu kepada semua yang menjual barang kesihatan ke, makanan kesihatan ke, apa benda produk-produk yang ada kaitan dengan kesihatan, jangan lupa, jangan kata kalau makan ini muda terus 20 tahun. Kalau pakai ini semua hilang apa sakit, pakai seluar saya ni yang saya jual banyak ni boleh hilang sakit itu, sakit ini, sakit. Tak sakit dah. Okey, kita ingat yang turunkan sakit tu Allah, yang sembuhkan pun Allah. Sebab itu berlandas. Pakai ini sebagai usaha, makan ini sebagai usaha. Hasilnya serah balik pada Allah. Kalau yang makannya tak cukup beriman, mana mungkin akidahnya kuat, mana mungkin imannya tebal. Akhirnya dia akan bergantung. Siapa nak sihat makan ini, kalau nak itu makan ini, nak kurus makan ini, nak gemuk makan ini, nak Allahu Akbar. Ini untuk slimming, ini untuk ubat, ini untuk hilangan sleep disk. Jangan tergelincir lidah kita seolah-olah we are the boss to ourselves. No. Kita pun bukan memiliki. Kita ni hanya, kita dimiliki. Kita diciptakan. Sedar-sedarlah. Siapa pun kita dicipta, kita diatur, kita diperintah, kita dijadualkan hidupnya oleh Allah. Kita dijadualkan hidupnya mengikut apa yang Allah mahu, bukan yang kita mahu. Tetapi Allah bagi pilihan untuk kita. Kamu nak jalan lurus kan, nak jalan bengkok? Kan ketakwaan aku ilhamkan kekufuran. Surah Asy-Syam. Aku bagi kamu dua-dua, sebab itu mintalah 17 kali ihdinas siratal mustaqim. Tadi kenapa orang ni kata orang yang percaya ada Tuhan, ada aras di langit, ada bidadari, ada syurga, ada neraka, ada macam-macam, ada Tuhan semua. Ini yang didakwa oleh astronaut Rusia tadi. Kalau kita percaya, takkan habis semua keyakinan. Sebab itu bila kita tengok surah Al-A'raf, kenapa terjadinya tergugahnya iman, tergoyahnya keyakinan? Mereka mempunyai hati tapi tidak dipergunakan untuk memahami ayat-ayat Allah. Mereka punya telinga, punya mata tapi tidak melihat. Tidak diguna untuk melihat tanda-tanda kekuasaan Allah. Mereka juga mempunyai telinga tapi tidak dipergunakan untuk mendengar ayat-ayat Allah. Ini yang dijelaskan oleh Allah dalam surah Al-A'raf 179. Keimanan kita sangat besar kaitannya dengan pandangan kita, dengan pendengaran kita, dengan percakapan kita. Okey, maka sekali lagi, mari kita semak iman kita. Kita bercakap sebagai hamba atau bercakap sebagai Tuhan? Kadang-kadang kita rasa kita rancang hidup kita. Dah. Kita boleh merancang, Allah boleh merancang. Tapi yang jadi adalah perancangannya Allah. Bukan perancangan kita. Jadi jangan bangga-bangga kalau berjaya. Jangan putus asa kalau kecewa. Bila kamu berjaya, anda nak bagi kamu rasa, bukan tanda itu Allah sayang. Dah. Kadang-kadang Allah bagi nikmat melimpah tapi akhirnya cuai dengan Allah. Allah tarik balik. Kadang-kadang Allah sentap, Allah tarik apa nikmat yang dibagi. Untuk bagi tahu, datang balik, minta balik ke aku, rujuk balik ke aku, mohon balik dengan aku, menghadap balik. Ini contoh. Maka di dalam, katalah terutamanya di Selangor ni, yang kita masih juga dalam PKP yang diperketatkan. Mari kita sama-sama sujud dengan Allah. Sujud mindanya, sujud hatinya, sujud aktivitinya. Sujud lidahnya, sujud matanya. Tidak melihat apa yang Allah larang, tidak bercakap benda yang Allah larang. Okey, sebab itu sekali lagi, orang-orang tidak meyakini hadirnya Allah dalam setiap gerak. Dalam surah An-Nur ayat 39, Allah menegaskan,
amal-amal mereka laksana fata morgana di tanah yang datar, habuk-habuk, nampak macam ada, sebenarnya tak ada. Kita bimbang. Kita sudah katanya solat tapi keyakinan tidak kuat. Kita katanya sudah ibadah tapi perbuatan-perbuatan tak sama dengan apa yang diucapkan. Perbuatan-perbuatan tak sama dengan ilmu yang Allah izinkan. Bercakap tentang kebaikan tapi akhlaknya tidak menggambarkan kebaikan. Bercakap tentang kemanusiaan tapi kelakuan tak macam tidak berperi kemanusiaan. Ini yang kita takut, yang akhirnya Allah turunkan teguran-teguran ini, Allah turunkan komen-komen ini, Allah turunkan panggilan-panggilan ini. Macam mana kita nak sahut panggilan Allah ini yang melalui coronavirus ini? Kalau tidak balik sujud kepada Allah dengan sesungguh-sungguhnya. Jauhkan balik daripada perbuatan maksiat, jauhkan lagi dengki, jauhkan hasad. Usaha pegang apa yang kita ada. Semalam kita sudah bercakap, orang paling bahagia ialah orang yang merasa cukup dengan apa yang dia ada. Qanaah.